Assalamualaikum dan hello. Hari ni kita nak buat sup lasagna. Jadi ambil bawang besar dan potong secara dadu kalau boleh. Keitto bermaksud sup dalam bahasa Finnish atau Finlandia. Musim sejuk atau dingin tak lama lagi ya. Dan sangat bagus ya untuk membuat sup. Panaskan sedikit minyak masak. Kemudian goreng bawang tersebut sehingga ia menjadi lembut. Masukkan daging cincang. Saya menggunakan daging yang berasaskan dengan soya. Ia sebenarnya daging tapi ia berasaskan daripada tumbuh-tumbuhan. Anda juga boleh menggunakan daging cincang daripada daging yang lain. Pastikan tiada air lagi daripada daging cincang tersebut. Masukkan juga crushed tomatoes. Tambahkan air. Biarkan ia mendidih dalam api yang sederhana. Sekarang sudah mendidih. Masukkan kepingan lasagna ketika ia masih mendidih. Anda boleh pecahkan kepingan lasagna tersebut jika mahu. Masak kepingan lasagna tersebut sehingga ia menjadi lembut. Saya biarkan untuk 15 minit dalam api yang sederhana.
Masukkan krim masakan. Kemudian masukkan parutan keju. Masukkan garam tapi jangan banyak sangat ya. Sedia untuk dihidangkan. Anda boleh makan bersama roti ataupun kentang. Letakkan sedikit keju mozarella jika mahu. Selamat menjamu selera.